Assalamualaikum. Nama saya Raja Muhammad Amirul Haikal bin Raja Setoriza. Menu saya pada hari ini ialah puding raja semanis cinta. Bahan untuk menggoreng: sedikit pisang, sedikit minyak masak dan minyak sapi untuk menggoreng. Bahan-bahan jala emas: sedikit pewarna kuning, 5 biji telur kuning, 1 mangkuk air, 1 mangkuk gula. Bahan-bahan sos puding: esen vanila, 1 biji telur kuning, 2 sudu gula, setengah mangkuk air, 1 tin susu cair. Bahan-bahan hiasan: ceri merah dan hijau, buah pun, kacang gajus.
Hasil masakan saya, puding diraja semanis cinta. Sekian, terima kasih.